Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi insyaallah bertemu lagi kita. Insyaallah kali ini saya Muhammad Nur akan berkongsi tentang time management versus energy management. Okey, so kita biasa dengar tentang uh, time management. So itu satu benda yang sudah biasa dan klise dan setiap orang pun tahu betapa pentingnya kita menguruskan masa, menguruskan kerja supaya kita dapat mencapai matlamat yang kita inginkan dan mencapai kejayaan demi kejayaan dan insyaAllah kali ni saya nak kongsi pula tentang energy management so apakah dia maksud energy management tu okay. so jadi energy management ni okay, bermaksud bagaimana kita uh, menguruskan tenaga kita untuk membuat satu-satu perkara ataupun tugasan yang penting yang priority okay? lebih daripada tugasan-tugasan lain yang mungkin kurang priority ataupun kurang utama jadi insyaallah saya akan kongsikan ada 7 tips okay? bagaimana kita nak menjadi lebih produktif bagaimana kita nak menguruskan uh, energy management dengan lebih baik ini yang pertama adalah dengan cara uh, kita bangun awal di waktu pagi. Maksudnya, seboleh-bolehnya lebih awal. Contohnya, uh, pukul 5. Okay? Sebelum subuh dan sebagainya. Supaya kita dapat membuat kerja lebih awal. Dan yang paling penting, uh, kita dapat melakukan solat sunat. Okay? mula, tahajud dan sebagainya. Dan kita boleh berdoa kepada Allah supaya Moga-moga kerja kita pada hari itu akan menjadi lebih berkat dan lebih produktif. Okay. Dan juga kajian menunjukkan orang-orang yang berjaya kan, uh, tak kisah mereka tu bangsa apa mahupun agama apa uh, mereka adalah mempunyai habit iaitu bangun waktu awal. Betul. Mereka mempunyai habit bangun awal daripada kebanyakan manusia. Kan. Contohnya CEO Apple, okay, Richard Branson dan sebagainya mereka memang mempunyai habit untuk bangun awal pagi. Jadi bila kita bangun awal pagi kita dapat membuat kerja lebih awal dan lebih efisien berbanding orang lain. Dan mengikut kajian juga, okey, bila kita bangun pada awal pagi, okey, itu adalah waktu yang efisien untuk kita mendapatkan idea-idea baru dan juga menjadikan kita lebih produktif. Okey. Itu yang pertama. Okey, yang kedua adalah kita mulakan uh, juga hari kita dengan perkara-perkara yang berfaedah dan bermanfaat seperti contohnya baca Quran. Okey. Ataupun kita membaca buku yang bermanfaat. Kalau kita seorang usahawan, kita banyak baca buku bisnes dan sebagainya. Ataupun kita boleh buat workout. Okay, maksudnya kita bersenam, senam hari yang ringan dan sebagainya. Dan kita boleh buat ataupun perkara-perkara yang kita rasa bermanfaat. Dan maksudnya uh, menyediakan anak untuk ke sekolah dan sebagainya. Dan apa sahaja yang kita rasakan sesuai dibuat pada waktu awal pagi. Okay. Dan yang ketiga, yang ketiga adalah fokus pada transformational. Okay. Maksudnya apa? Okay. Kalau kita sebagai seorang usahawan kita perlu fikirkan tugasan-tugasan yang transform. Okay, boleh transform bisnes kita ataupun syarikat kita kepada lebih baik. Dan menambah nilai syarikat ataupun bisnes kita. Okay. Uh, berbeza dengan transactional. Okay. Uh, transactional biasanya adalah tugasan-tugasan rutin ataupun tugasan-tugasan yang kurang penting dan sebagainya uh, yang boleh di Uh, bukan maksudnya kita ketepikan Maksudnya kita boleh lakukan Selepas kita melakukan Pekerjaan yang utama uh, Jadi itu bezanya Maksudnya kita mulakan hari kita Dengan transformational Transformational uh, Tugasan Berbanding transactional okay. Transactional macam tadi uh, Tugasan yang kurang priority Yang tugasan harian Tugasan rutin dan sebagainya Okay, yang mungkin kalau kita buat, uh, ya, yeah, bisnes akan berjalan tetapi masih dalam keadaan yang statik. Ha, jadi, kita sendiri yang faham apakah tugasan transformational. Okey, tugasan transformational akan membawa kita, produk kita ataupun servis kita ke tahap yang lebih baik. Okey, itu maksudnya transformational. Okey, dan yang keempat, barulah kita fokuskan pada tugasan-tugasan yang bernilai rendah. Ha, contohnya ha, check email, check Facebook dan sebagainya maksudnya tugasan-tugasan ni tak mau me, tak mengambil tenaga yang banyak berbanding tugas-tugas yang transformational tadi. Ha, sebab tu kita lakukan tugasan yang transformational dulu berbanding kita melakukan tugas transactional tadi. Okay dalam buku Brian Tracy maksudnya eat frog first kan. Maksudnya kita mulakan hari tu dengan pekerjaan yang paling penting sekali. Maksudnya, kalau kita tak buat perkara ni, okay, akan menyebabkan bisnes kita tak boleh pergi lebih jauh ataupun kerjaya kita tak boleh pergi lebih jauh. Okay. Itu yang keempat. Dan yang seterusnya, yang kelima, kita perlu belajar untuk berkata tidak pada kerjaan, tugasan tertentu ataupun jemputan dan sebagainya. Uh, yang tidak yang kurang memberi manfaat kepada kita And, maksudnya kita kena start buat stop doing list okay, kalau kita listkan apa tugas activity harian kita apa tugasan harian kita yang manakah yang patutnya kita kurang buat ataupun tak buat ha, contohnya uh, menonton TV so, maksudnya dalam jangka masa yang lama uh, apa lagi membaca bahan-bahan yang tidak menambahkan kita punya ilmu dan sebagainya. Kan. Jadi sebenarnya kita sendiri yang yang maksudnya kita sendiri yang tahu apakah tugasan yang penting untuk kita dan apakah tugasan yang kurang penting ataupun apakah aktiviti yang kurang penting, apakah aktiviti yang penting. Jadi kita sendiri yang uh, buat jadual untuk kita follow kan orang lain dia tak faham pasal kita kan kita lebih faham so tapi maksudnya kalau kita nak lakukan sekali-sekala hobi dan sebagainya untuk uh, mas, uh, untuk masa lapang uh, itu tak ada masalah eh maksudnya ini untuk harian eh untuk harian uh, dan yang seterusnya yang keenam adalah kita perlu fokus bila kita ingin menjalankan satu tugasan ataupun projek maksudnya kita set Contohnya dalam masa 2 jam ni aku nak betul-betul fokus untuk menulis. Dalam masa 1 jam setengah ni aku nak fokus betul-betul untuk buat marketing. Dalam masa 3 jam ni aku nak fokus betul-betul untuk buat apa-apa. Okay. So, jadi kita sendiri setkan masa. Jadi sebenarnya memang fokus manusia ni dia tak boleh lama. Kan? Maksudnya kita kena ada rehat maksudnya. Ada orang dia boleh fokus dalam masa tak sampai satu jam. Ada orang boleh fokus dua jam. Ada orang Sebagainya, jadi kita sendiri letakkan senggang maksudnya kita buat kerja 2 jam kita rehat sekejap kita minum air dan sebagainya baca baca majalah dan sebagainya uh, supaya kita dapat rehatkan otak kita dan sebagainya so bila kita dalam dalam fokus tu elakkan notification lah a uh, notification WhatsApp ke notification Facebook ke dan sebagainya jika dia tak melibatkan Uh, tak melibatkan me social media, whatsapp dan sebagainya lah. Okay. Tapi kalau melibatkan tu lain lah. Ini maksudnya kita nak melakukan satu tugasan lain. Dan kadang-kadang bila kita buat tugasan tu, tiba, tiba ada masuk whatsapp, ada masuk facebook, ada masuk instagram. Okay. Jadi menyebabkan kita tu tak dapat menyelesaikan kerja kita dalam masa yang pantas dan juga menyebabkan kita dah hilang fokus sebab ada benda lain yang masuk kan contoh tiba-tiba kita dapat uh, dapat WhatsApp daripada kawan kita ke kan tapi benda tu sebenarnya kurang penting maksudnya boleh di reply selepas kita settle kerja-kerja yang utama Okay. Jadi menyebabkan bila kalau kita fokus pada kerja utama lepas tu ada tugasan-tugasan yang lain masuk tu menyebabkan kita drag masa. Patutnya boleh selesai dalam masa 2 jam, 3 jam mungkin kita drag sampai setengah hari, satu hari, seminggu, sebulan dan sebagainya. Kan? Okay. dan yang terakhir adalah tujuh. Yang ketujuh adalah kita perlu gunakan, pandai gunakan tools, sistem ataupun apps supaya dapat membantu tugasan kita lebih efektif. Contohnya macam uh, saya gunakan Slack. Okay, Slack ni satu apps, okay, uh, yang boleh membantu tugasan untuk komunikasi dengan tim kita. Maksudnya, tanpa ada gangguan notification, tanpa ada, uh, tanpa ada... Uh, gangguan daripada iklan-iklan dan sebagainya kan uh, Jadi kita boleh fokus buat tugasan kita bersama tim hmm. kita. So, kita Dan kita boleh section kan mengikut tugasan Katakanlah uh, saya uh, satu urusan kita nak membuat program Satu urusan adalah kita nak membuat presentation Satu tugasan uh, untuk kita uh, buat marketing So jadi kita boleh bahagikan tiga-tiga ni ikut track yang berbeza So memudahkan Untuk kita follow up balik lah Kadang-kadang bila terlampau banyak sangat Discussion dan Dia dah terlupa kan Apa yang patut kita buat sebelum tu kan Jadi apps-apps ni sangat membantu Contoh lain Real time bot kan? Boleh membantu kita uh, Membuat kerja uh, Bersama team kita di tempat yang berbeza Boleh communicate, boleh menulis Boleh uh, buat video Buat video calling, calling dan sebagainya boleh chat dan sebagainya, sangat membantu dan semua ni percuma maksudnya, package yang basic tu percumalah okay. so, jadi inilah uh, 7 perkara penting yang dapat membantu energy management kita supaya lebih baik, lebih produktif dan sebagainya, insyaAllah kita jumpa dalam video yang akan datang Assalamualaikum, yakin sebelum berjaya